terlupa ataupun memang cuba nak menipu. Itulah yang membuatkan seorang individu berasa bingung selepas kenderaannya terlibat dengan kemalangan melibatkan seorang adun. Menerusi video yang dikongsikan dapat dilihat, sebuah kereta jenis peroda biasa telah menukar lorong secara mengejut tanpa menggunakan signal hingga menjadi punca kemalangan. Selepas kemalangan, pemilik biasa yang merupakan seorang wanita dikatakan telah memperkenalkan dirinya sebagai ahli Dewan Undangan Negeri di Selangor dan beliau juga merupakan seorang peguam. Pada awalnya wanita tersebut berjanji akan bertanggungjawab atas kerosakan yang berlaku. Ketika membuat laporan polis, wanita tersebut mendakwa mahu mengelak kenderaan namun tiba-tiba dilanggar daripada arah belakang. Kini selepas hampir 4 bulan kemalangan berlaku, wanita tersebut terus senyap tanpa membayar sebarang ganti rugi yang berjumlah lebih RM7,000. Malah beliau juga enggan mengaku kesalahannya, konon beliau yang dilanggar daripada belakang. Namun keputusan pihak polis adalah sebaliknya kerana rakaman dashcam telah membuktikan siapa yang bersalah. Apa yang lebih memerikan, ketika kemalangan, kereta biasa tersebut dikatakan telah dipandu tanpa insurans kenderaan menyebabkan mangsa terpaksa menanggung segala kerosakan sendiri.